wabarakatuh dan salam sejahtera. Dato' Yang di-Pertua dan terima kasih yang berhormat Sik di atas soalan yang dikemukakan. Untuk makluman Dato' Yang di-Pertua, perolehan 18 buah pesawat FA-50 daripada syarikat Korea Aerospace Industry KAI telah dilaksanakan secara tender terbuka antarabangsa tanpa melibatkan sebarang pelantikan syarikat perantara. Sebagai maklumat yang berhormat Sik, nilai perolehan pesawat ini adalah sebanyak RM3.8 bilion. Perolehan pesawat ini juga berdasarkan kepada perancangan pihak TUDM sendiri, iaitu melalui pelan pembangunan keupayaan TUDM 2055, iaitu CAP 55, yang mensasarkan untuk perolehan pesawat platform tunggal dua tempat duduk yang berkemampuan melaksanakan tugas dui fungsi, iaitu pesawat sebagai pesawat latihan lanjutan Fighter Lead in Trainer Fleet untuk tujuan latihan bakal juruterbang pejuang, dan juga sebagai pesawat tempur ringan Light Combat Aircraft LCA bagi keperluan operasi. Berdasarkan perancangan pesawat Fleet LCA ini akan digunapakai sehingga tahun 2045 berdasarkan polisi casting pesawat pejuang, serta akan melalui Midlife Upgrade Program, iaitu bagi memastikan ianya kekal beroperasi sehingga tahun 2055. Dan untuk makluman Dato' Yang di-Pertua, status kemajuan terkini pembinaan pesawat ini adalah 26.7% berdasarkan kepada jadual perolehan. Dua buah pesawat dijangka akan diterima pada suku ketiga tahun 2026, manakala pesawat selebihnya akan diterima secara berperingkat sehingga penghujung tahun 2027. Itu saja.